polis musnahkan alat ada bahan letupan. Info kini. Polis memusnahkan satu unit Marine Location Marker (MLM) yang mengandungi bahan letupan di Teluk Si. Tanjung Penawar di sini, pagi tadi, Polis Johor dalam kenyataan berkata, bahan letupan jenis piroteknik SC25MLM berukuran panjang 45 cm dengan ukur lilit 25 cm seberat 1.7 kg ditemui dalam keadaan sempurna dan dimusnahkan jam 11.30 pagi. MLM ini dipercayai digunakan bagi tujuan penandaan posisi secara spesifik pada permukaan laut selain daripada digunakan sebagai sumber cahaya semasa tugas mencari dan menyelamat di laut lepas. Piroteknik ini mengandungi bahan kimia fosforus yang boleh membakar pada suhu yang sangat tinggi apabila terdedah kepada udara. Kebiasaannya, ia akan dilepaskan ke permukaan laut dari udara, helikopter atau pesawat, di mana piroteknik ini akan mengeluarkan api serta asap putih kira-kira 20 minit sebelum tenggelam ke dasar laut. Namun terdapat beberapa kemungkinan piroteknik ini tidak terbakar sepenuhnya akan kekal terapung di permukaan laut, kata kenyataan itu. Tindakan pemusnahan kemudiannya dijalankan dengan menggunakan teknik high order melalui kaedah elektrik. Orang awam diminta tidak menyentuh MLM sekiranya terjumpa objek itu. MLM tidak boleh disimpan atau diletak di dalam tempat terkurung termasuk di dalam kenderaan kerana ia boleh terbakar sendiri dan seterusnya menyebabkan bahaya. Pihak polis sekali lagi menyeru kepada orang ramai sekiranya menjumpai objek yang dicurigai, dipercayai bom atau bahan letupan, sila lapor segera kepada mana-mana balai polis berhampiran untuk tindakan dan siasatan lanjut, kata kenyataan itu.